اللهم افتح علينا بفتوح العارفين فقهنا في الدين وعلمنا تأويل واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكة المقربين في عافية يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما نافعا وعملا صالحا قلبا خاشعا ورزقا حلالا طيبا واسعا يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى جملنا بالعافية يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. Alhamdulillah, segala puji syukur kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah memanjangkan usia kita untuk kita dapat menghidupkan malam-malam Ramadan dalam keadaan penuh iman dan penuh yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku. Melainkan untuk beribadah kepadaku maknanya untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala. Mengenal kebesaran dan keagungannya Allah Subhanahu wa taala. Seorang hamba akan dapat mengenal Tuhannya apabila dia mengenal dirinya dulu. Maka disebutkan man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Siapa yang mengenal dirinya, maka dia akan mengenal Tuhannya. Telah berkata Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirra, untuk mengenal diri sendiri, yang pertama, janganlah kita mengambil tahu mengenai diri orang lain. Ambillah tahu mengenai diri kita sendiri. Apabila kita telah mengambil tahu mengenai diri kita sendiri, kekurangan kita, maka mulalah kita dapat merasakan keinsafan, kerendahan diri, dan kita terus menerus melakukan taat kepada Allah dan menjauhi larangan Allah dengan mengikuti Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barulah sedikit demi sedikit kita akan dapat mengenal Allah Subhanahu wa taala, mengenal Tuhan kita, mengetahui apa tujuan kehidupan kita di atas muka bumi ini, mengetahui bahawasanya dunia ini adalah tempat sementara, akhiratlah jua tempat penantian orang-orang mukmin, di tempat yang mana Allah Subhanahu wa taala akan membalas segala kebaikan, pahala yang telah kita lakukan di atas muka bumi ini. Moga-moga Allah golongkan kita dalam golongan ahli syurga, insya-Allah. Allah golongkan kita dalam golongan orang-orang yang beriman, hidup dalam keadaan iman dan mati dalam keadaan iman. Pada bulan Ramadan ini juga kita sedang berusaha, iaitu untuk mengenal diri kita, kekurangan diri kita, supaya kita dapat memperbetulkannya, dan dengan memperbetulkannya barulah kita dapat dekat dengan Allah. Seperti mana seorang student, murid, apabila mereka pergi ke sekolah, guru akan memberikan worksheet atau homework untuk dilakukan. Maka apabila mereka lakukan kesalahan, akan dibetulkan oleh gurunya, dan daripada itu barulah murid itu akan mengetahui akan kesalahannya, dan mereka tidak akan mengulangi lagi kesalahan itu. Maka antara cara-cara untuk kita mengetahui akan kecelaan, kekurangan diri kita, supaya kita dapat lebih mengenali diri kita dan dapat lebih dekat dengan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza aradallahu bi'abdin khairan bassarahu bi'uyubi nafsihi." Apabila Allah Subhanahu wa taala, idza aradallah, apabila Allah Subhanahu wa taala menginginkan bi'abdin, kepada hambanya, khairan, kebaikan, bassarahu bi'uyubin nafsi, maka dia akan memperlihatkan kepadanya, Allah akan memperlihatkan kepada hamba itu aib-aib dia sendiri, kekurangan dia, kecelaan dia. Jikalau kita duduk bertafakur dan kita fikirkan akan kekurangan kita, contohnya dari segi beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, kekurangan kita dalam melakukan taat
solat kita adakah telah khusyuk ataupun belum, cara wuduk kita, adakah kita telah memelihara anggota tubuh kita daripada segala macam maksiat ataupun tidak, dan sebagainya. Maka dengan cara itu, apabila kita melihat itu, kita tahu akan kekurangan-kekurangan kita itu, maka itu adalah tanda keinginan Allah untuk memperbaiki diri kita. Telah berkata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, antara cara mengenali aib-aib kita yang paling efektif, yang paling baik, ada beberapa macam. Cara yang paling utama adalah duduk di hadapan seorang syekh. Seorang syekh murabbi, seorang guru, pendidik jiwa kita. Bersama dengan mereka, belajar bersama dengan mereka, dan melakukan segala sesuatu yang dia perintahkan kepada kita. Seperti mana para sahabat radhiyallahu an melakukannya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sebesar-besarnya guru murabbi, pendidik jiwanya para sahabat radhiyallahu taala anhum, dan kita ini adalah umat-umat yang datang selepas itu mendapatkan percikan daripada keberkahan mereka sekalian. Maka kadang-kala apabila kita duduk bersama dengan guru-guru murabbi ini, syekh masyaikh yang telah menyucikan jiwa mereka, yang mereka telah dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, maka saat itu kadang-kala aib itu nampak di mata kita sendiri, akan kekurangan kita. Kerana apabila kita duduk bersama mereka, mereka menjaga adab mereka yang tinggi. Kemudian kita lihat diri kita, adab kita kurang. Maka daripada situ kita dapat tahu akan aib kita. Kita melihat ibadah mereka bagus, kuat ibadah mereka. Tetapi sedangkan kita ni malas melakukan ibadah. Maka daripada situ kita melihat akan kekurangan diri kita sendiri. Kita melihat mereka menjaga mata mereka, lidah mereka daripada maksiat, tetapi sedangkan kita tidak dapat menjaganya. Maka daripada situ apabila kita bergaul bersama mereka, duduk bersama mereka, kita dapat mengetahui akan aib kita sendiri. Itu caranya. Maka caranya untuk kita mengenal kekurangan kita, ataupun guru itu sendiri yang akan memperbetulkan, mengkoreksikan kekurangan muridnya itu. Dengan syarat muridnya itu apabila datang kepada gurunya untuk belajar, mereka kena bersungguh-sungguh dan ikhlas di dalam menuntut ilmu. Menuntut ilmu tasawuf, menuntut ilmu yang mana mereka ingin menyucikan hati mereka supaya dekat dengan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kata Imam Al-Ghazali, pada masa zaman sekarang cara ini yang paling susah sekali, paling sulit. Ini adalah satu perkara yang sulit, bukan mudah untuk mendapatkan seorang guru yang kita dapat duduk bersamanya, belajar bersamanya, sentiasa mendampinginya. Ini adalah satu perkara yang sulit. Tetapi tiap-tiap zaman ada juga orang-orang yang dikurniakan Allah Subhanahu wa taala kelebihan untuk mendidik manusia kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka jikalau kita tidak dapat mencari seorang guru yang pendidik jiwa kita, yang akan menampakkan aib kita supaya kita dapat menghilangkannya, maka yang kedua adalah mencari teman-teman yang soleh. Mencari kawan-kawan yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Mencari kawan-kawan yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala maksudnya kawan teman-teman yang sentiasa mengingatkan kita melakukan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Teman yang apabila melihat kita tidak sekuat seperti dahulu di dalam melakukan ibadah, mereka ada di situ untuk menegur kita. Mereka ada di situ untuk membawa kita balik ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Itu teman yang saleh. Apabila kita melakukan kemaksiatan, mereka yang menegur kita supaya kita sadar, bangun, insaf dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka itu adalah teman-teman yang baik. Teman-teman yang soleh adalah teman yang menegur kita apabila kita melakukan kesalahan. Bukan seperti zaman hari ini. Kawan kita buat salah pun kita membetulkan kesalahan mereka. Itu adalah salah. Itu adalah tidak benar cara begitu. Cara yang benar adalah apabila kamu sayang seseorang, kamu ingin keselamatan untuk dia di dunia dan di akhirat, maka kamu akan memperbetulkan dia. Kamu akan selamatkan dia. Seperti mana jikalau, contohnya, kita berikan contoh. Jikalau
seseorang di dalam bajunya atau di belakangnya ada ular ataupun ada kalajengking, scorpion yang akan menggigit teman dia, satu bahaya, maka adakah dia akan berdiam diri ataupun adakah dia akan memberitahu teman dia bahawasanya ada bahaya di belakangnya, ada ular dan kalajengking di belakangnya? Maka sudah tentu dia akan memberitahunya supaya dia dapat lari keluar dari tempat itu, menyelamatkan daripada gigitan binatang-binatang ini. Begitu juga teman yang soleh, apabila dia melihat kekurangan kawannya, maka dia akan tegur supaya dapat menyelamatkan daripada bisanya, racunnya kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, beliau pernah berkata kepada Sayyidina Salman Al-Farisi, "Wahai Salman, apabila engkau melihat kepadaku, apakah perkara yang kau melihat di dalam diriku yang mana engkau terdapat kekurangan pada diriku?" Maka awal-awal Salman Al-Farisi radhiyallahu an enggan, tidak mau memberitahu kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Malu kerana Sayyidina Umar bin Khattab Amirul Mukminin, seseorang yang kedudukannya tinggi di sisi Allah, yang dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Sayyidina Umar iaitu ingin mengetahui apa kekurangan yang kau lihat pada diriku. Maka berkata Salman, "Wahai Umar, aku melihat engkau apabila makan, engkau mengambil 2 lauk. Maka aku rasa apabila engkau makan, 1 lauk sudah mencukupi untuk membuat engkau kenyang. Kenapa engkau nak kena ambil 2 lauk?" Allah. Kalau kita jangan cakap 2 lauk, 3 lauk, 4 lauk. Bermacam-macam lauk pauk. Lagi-lagi buka puasa dan sebagainya. Untuk Sayyidina Umar bin Khattab dan Salman Al-Farisi, bagi mereka 1 lauk dah cukup. Lagi lauk yang lain, makanan yang lain diberikan kepada fakir miskin. Mereka lebih berhak untuk dapat makanan. Masya Allah. Tingginya kedudukan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kekurangan yang ada di dalam diri mereka itu bukan kemaksiatan pun, tetapi kekurangan seperti perkara-perkara ini. Maka Sayyidina Umar mengatakan, "Baik, adakah engkau melihat lagi, adakah kekurangan yang selain daripada itu engkau lihat pada diriku?" Maka Salman Al-Farisi mengatakan, "Naam, ada satu lagi yang mana aku melihat engkau mempunyai 2 pakaian. Engkau menggunakan 1 pakaian pada waktu pagi, 1 lagi pakaian pada waktu malam. Cukuplah engkau dengan satu pakaian. Apa perlu engkau menggunakan 1 pakaian pada waktu pagi, 1 pakaian pada waktu malam?" Maka berkata Sayyidina Umar, Sayyidina Umar radhiyallahu an berterima kasih dengan tegurannya Sayyidina Salman Al-Farisi mengenai kekurangan-kekurangan dia. Nah, begitu caranya. Jikalau kita tak dapat mendapat guru syekh yang dapat membimbing kita, membukakan aib kita, kekurangan kita supaya kita dapat betulkan diri kita, maka carilah teman yang soleh. Nah, yang ketiga, sebelum itu ada lagi satu kisah mengenai Sayyidina Umar bin Khattab juga, yang mana Sayyidina Umar bin Khattab bertemu dengan Sayyidina Hudzaifah. Sayyidina Hudzaifah adalah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memegang rahsia Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau mengetahui nama-nama orang-orang munafik. Yang mana Nabi SAW memberikan nama-nama tersebut kepada Sayyidina Hudzaifah radhiyallahu an. Maka Sayyidina Umar bertanya kepada Sayyidina Hudzaifah radhiyallahu an, "Apakah kamu melihat di dalam diriku?" Sayyidina Umar tanya, "Apakah kamu melihat pada dalam diriku tanda-tanda kemunafikan?" La ilaha illallah. Sudah tentu tidak ada dalam dirinya Sayyidina Umar bin Khattab. Tetapi kerana dia melihat akan kekurangan diri dia, tawadhu'nya Sayyidina Umar bin Khattab, dia takut ada juga ciri-ciri kemunafikan di dalam diri dia. Maka untuk kita pun tidak tahu adakah kita mempunyai ciri-ciri kemunafikan. Apalagi yang lebih dahsyat lagi jika kita menuduh orang lain orang tu munafik. Na'udzubillah min zalik. Sedangkan mungkin sahaja kita mempunyai sifat-sifat munafik yang perlu dibetulkan. Yang mana Rasulullah SAW memberikan bermacam-macam tanda-tanda munafik. Apabila dia bercakap, dia berbohong. Apabila diberikan amanah, dia khianat. Apabila dia janji, dia tak tepati. Allah SWT menyebutkan dalam Al-Quran tanda-tanda ciri munafik, iaitu orang-orang yang la yadhkuruna illa qalila, orang yang tak berzikir melainkan sedikit saja, malas untuk duduk berzikir kepada Allah. Apabila mereka mendirikan solat, mereka dirikan solat dalam keadaan yang malas.
iaitu dalam keadaan yang tak khusyuk, dalam keadaan ingin cepat habis dan sebagainya, ataupun melambat-lambatkan solat mereka sehingga akhir waktu dan sebagainya. Maka lihat kepada diri kita, adakah kita mempunyai ciri-ciri begini? Kalau mempunyai ciri-ciri begini, na'udzubillah min zalik, maka itu adalah tanda-tanda kemunafikan. Sehingga kan Nabi SAW mengatakan orang-orang yang tanda-tanda munafik juga adalah mereka merasakan berat untuk solat jemaah, untuk solat subuh dengan solat isyak. Maka adakah kita melakukan solat jemaah untuk subuh dan isyak ataupun tidak? Jadi kalau kita meninggalkan itu dan pada masa yang sama kita mempunyai kesempatan untuk melakukan solat jemaah tetapi tidak melakukan, maka masih ada tanda-tanda kemunafikan dalam diri kita. Maka perbetulkan kita dulu, diri kita dulu. Kecelaan diri kita perbetulkan sebelum kita melabel orang, sebelum kita merasakan diri kita ni dah hebat, baik dan sebagainya. Maka itu yang kedua. Yang ketiga, apabila kita tidak dapat menemukan teman yang soleh, maka dengarkanlah perkataan orang-orang yang membenci kita. Dengarkanlah nasihat-nasihat mereka. Orang yang benci kita, orang yang dengki. Jangan abaikan seseorang pendengki yang mencari aib-aib dari kaum mukmin. Sebaliknya, ambillah manfaat daripada perkara itu. Kerana orang yang dengki dengan kita, orang yang tak suka kita, apa yang dia lakukan? Dia mencari aib. Dia mencari kekurangan. Jadi daripada kita membalas iaitu kebenciannya dengan kebencian yang lebih lagi kepada orang itu, ambil manfaat. Mungkin apa yang dia katakan itu adalah benar. Mungkin dia mencari aib kita, dia beritahu kepada kita akan kekurangan kita, maka itulah caranya untuk kita berbetulkan diri kita. Itulah caranya untuk kita sadar, membukakan mata kita, lapangkan dada kita supaya kita lebih mengetahui akan kekurangan, kecelaan diri kita, sampailah kita dapat memperbaiki diri kita sebelum kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Janganlah kita marah apabila seseorang menunjukkan kepada kita sesuatu aib. Janganlah marah. Biasanya manusia akan marah. Suami kita cakap sedikit mengenai isterinya, kekurangan dia, terus marah isterinya. Ataupun sebaliknya, isteri dia mengatakan aib mengenai suami dia, terus dia marah, menengking, bergaduh dan sebagainya, sampai cerai-berai dan sebagainya, antara anak dengan ibu bapa, antara adik-beradik dan sebagainya. Subhanallah, ajaib. Maka janganlah kita cepat marah. Harus menjadi orang yang sabar. Harus kita mengetahui bahawasanya dunia ini tempat sementara. Dunia ini tempat untuk kita mencari bekalan untuk akhirat. Dunia ini tempat supaya kita berusaha dengan sungguh-sungguh untuk memperbaiki diri kita. Dan manusia yang sebaik-baik manusia yang telah menunjukkan kita tauladan yang paling baik adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah uswatun hasanah, adalah contoh yang baik. Liman kana yarjullah wal yawmal akhir. Bagi siapa yang beriman kepada Allah dan bagi siapa yang beriman kepada hari akhirat, wa dzakarallaha katsira, dan orang-orang yang banyak-banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi oleh itu, yang tadi yang ketiga kita menyebutkan, ambillah manfaat bagi orang-orang yang mengatakan buruk mengenai kita supaya kita memperbaiki diri kita. Tetapi jikalau dia mencari keburukan kita dan kita pun tidak melihat apa-apa, cuma dia sendiri memfitnahkan, maka kalau orang memfitnahkan kita, maka antara cara yang baik yang diajarkan oleh Nabi SAW adalah memaafkannya. Memaafkan kesalahan-kesalahan mereka. Ketahuilah, dengan kita memaafkan kesalahan orang lain, Allah akan memaafkan kesalahan kita. Memaafkan kesalahan orang lain, maka di hari kiamat, semua kesalahan-kesalahan kita yang kita telah lakukan di dunia, sama ada kita ketahui, dan juga banyak kesalahan yang kita telah lakukan di atas muka bumi ini dan kita dah lupa sendiri, tetapi Allah masih ingat. Tetapi disebabkan kita suka memaafkan orang lain, dan kita juga cuba daya upaya untuk dekatkan diri pada Allah, Allah Subhanahu wa taala akan memaafkan kesalahan kita.
Mudah-mudahan insya-Allah pada malam 11 Ramadan ini kita telah berlalu sepertiga bulan Ramadan dan 11 Ramadan ini mulalah iaitu maghfirahnya Allah, pengampunannya Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita pengampunan dan merahmati kita, ahli keluarga kita dan juga mengampunkan dosa umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan moga-moga Allah memberkati kita pada bulan Ramadan ini dan Allah ketemukan kita pada malam Lailatul Qadar dalam keadaan iman, dalam keadaan yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah jadikan kita insan yang ikhlas, insan yang istiqamah, insan yang berbudi pekerti yang baik. Moga-moga Allah membersihkan hati kita, jiwa kita daripada segala kekurangan, meletakkan dalam hati kita segala sifat yang baik. Moga-moga kita menjadi tauladan yang baik bagi orang-orang yang lain supaya mereka mendapatkan hidayah untuk memasuki Islam, supaya mereka dapat mengenal Allah, dapat mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.